Hello Malaysia. Saya ada di Amsterdam, Holland hari ini. Dah 4 hari dah saya duduk sini. Cuma a short video nak bagi tahu, nampaknya kes tentang Selangor Maritime Gateway SMG sudah meletup. Vincent Tan dan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahri nak saman Menteri Besar Kedah Sanusi Matno. Mereka saman fitnah lah. Kononnya Sanusi ni bercakap bohong atau mengfitnah Vincent Tan dan Amiruddin Syahri. Tapi dokumen sudah keluar. Company yang mengendalikan projek tu ialah company di mana dia punya registered shareholders, directors ialah Berjaya dan juga Amiruddin. Nama mereka ada dalam situ. Dan nampaknya pendedahan terkini bukan 600 ekar tapi 8,800 ekar kesemuanya. Jadi mereka bohong. Mereka kata 600 ekar tapi sebenar 8,800 ekar kesemuanya dan nilaian dia tinggi. So ini satu projek yang boleh menjatuhkan bukan saja Amiruddin Syahri tapi Kerajaan Pakatan Harapan Selangor. Dan ada lagi yang kita akan dedah. Ini mungkin sehari dua lagi saya akan dedah, iaitu saya terima dokumen laporan 100 muka lebih. Anwar Ibrahim ni dia selalu bercerita tentang forensic audit. Banyak kali dia kata kena buat forensic audit. Okey, projek LCS ni yang dulu 6 bilion naik ke 9 bilion dan sekarang dikatakan hampir 12 bilion, double harga dia. Projek LCS ni telah dibuat forensic audit dari oleh satu syarikat, independent company. Jadi forensic audit yang dibuat tu, mereka mendapati yang syarikat yang mendapat sebahagian dari kontrak tu, kita dok cerita ya, nilaian lah kontrak yang boleh dikatakan questionable ataupun kontrak-kontrak atau subkontrak yang meragukan, sebanyak 2 bilion kesemuanya. Dan beberapa syarikat, satu syarikat yang terlibat di dalam subkontrak tu ialah syarikat Tok Mat, Mat Hassan. So nama dia ada di dalam dokumen tu dan di dalam pendaftaran syarikat tu. Dan saya terima dah, maknanya 100 muka lebih laporan forensic audit yang dibuat ke atas Bausted. Forensic audit tu atas Bausted khas untuk syarikat apa ni, projek LCS. Dan didapati maknanya memang ada penyelewengan ataupun perbelanjaan yang meragukan sebanyak 2 bilion. Dan beberapa syarikat tu ada conflict of interest, iaitu orang dalam kerajaan atau orang yang terlibat di dalam membuat keputusan projek tu, mereka involved, nama mereka ada. So tengoklah, sehari dua lagi saya akan dedahkan sebab dokumen tu dokumen rahsia. Dan saya kena tengok cara saya nak dedahkan forensic audit tu. Kalau tidak, mereka boleh ambil tindakan undang-undang dan mungkin tutup Malaysia Today. Sekarang ni pun Malaysia Today sudah disekat oleh kerajaan Malaysia. Ramai orang tak boleh nak akses Malaysia Today kecuali mereka terlebih dahulu menggunakan software ataupun ni program VPN. So until esok, hopefully saya boleh dedahkan yang isu Tok Mat ni, di mana memang sah ada hitam putih Tok Mat ni terlibat dengan rasuah dan salah guna kuasa.